Sekarang ni kami baru balik semayang Isyak. Ni di Ajiat Street ni. Macam-macam dia tepi jalan ni. Jam 10 rial. Ya, mau tengok macam-macam ada. Oh, lapak masih ya. Nak beli ya. Dah mai bodoh ni. Cincin. Serban, serban. Di zam-zam restoran. Depan tu je Masjid Haram. Ni clock tower. Belakang clock tower je dekat dengan hotel kami. Ada signboard dia. Tapi terminal sebelah sana, Aziziah depan ni. Ya, sana lepas solat Isyak.